KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera what's up everybody. Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitok muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Siapa yang dah vaksin, cuba angkat tangan sikit. Alhamdulillah, yang belum, ha ingat kita sekarang pelajar-pelajar sekolah dah boleh dah daftar untuk vaksin kan? jadi jangan lupa untuk daftarkan diri anda untuk mengambil vaksin. Okey, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek reka cipta dan katanya cikgu ini senyumannya cukup manis, matanya cukup cantik jadi kalau nak tahu siapakah guru yang saya maksudkan ini jom kita tengok profil guru hari ini Daripada gambar kita sudah tahu cikgu ini cukup jelita bukan? Ya, ini dah kita bersama dengan cikgu Nurdia Safra. Assalamualaikum. Um, Sihat cikgu. Alhamdulillah. Ya yeah. ha zoom sikit mata cikgu. <laughs> Cantik contactless. <laughs> Guru cikgu cikgu. Ah yeah. uh, okey sebelum kita nak bertanya kepada cikgu mengenai apa bab yang kita nak belajar cikgu hmm. ha, seperti biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu boleh kita pergi ke sini untuk kita lakukan sanitasi? Okey. Boleh. Silakan cikgu. Ah uh, bismillahirrahmanirrahim okay. silakan cikgu. Okey okay, baik okay. dan diikuti dengan saya pula. Hmm. Okey, baik. Alright, kita doakan supaya Malaysia ni akan bebas daripada wabak COVID-19 cikgu eh. Insya-Allah. Ya, yeah, jauh cikgu pergi sana eh. <laughs> Okey, baiklah. Kita dah tahu a uh, cikgunya siapa yang akan mengajar uh, anda untuk hari ini dan kita nak tahu siapakah pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Katanya mereka datang daripada sekolah ini dia, Menengah Kebangsaan Putrajaya Presin 8. Betul, Cikgu? Ya, yeah, Presin 8-1. Presin 8-1. Hmm. nak tahu siapakah mereka? Ini dia. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Assalamualaikum. Salam. Salam. Yeah. Salam. Uh, Salam. <laughs> Satu persatu dia jawab juga. <laughs> Okey, baik. Ini dia pelajar-pelajar yang cukup hebat daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Presin 81. Kita nak perkenalkan siapa ni namanya Sarah. Betul ke Sarah? Assalamualaikum cikgu dia dengan abang Kamal. Uh -huh. uh, nama saya Nur Sarajasmine binti Muhammad Shukri, boleh uh -huh. panggil Sarah. Okey, cita-cita Sarah boleh saya tahu? Cita-cita nak jadi businesswoman. Ooh, terbaik cikgu. Okey, terbaik Sarah. Seterusnya siapa tu yang mungkin macam Wanih Hasrita tu? Ah, jangan pakai si mata tu. Takkan mana asyik tali lelaki kan? Ya dan Abu Akmal. Yep. Nama saya Nur Elina Farisha binti Muhammad Hanushi, uh -huh. boleh panggil Elina. cita, cita saya ingin menjadi seorang peguam. Wah, terbaiklah. Okey, seterusnya siapa ni? Lagi seorang pelajar perempuan ni. Assalamualaikum. Ab Cikgu dia ada Abah Akmal. Saya ya. Nur Adli binti Zulkifli, boleh panggil Adlin. Cita-cita saya nak jadi seorang cikgu. Cikgu Amin, insyaAllah. Okey, seterusnya, Naufal Nabil. Betul ke? Ha, betul, Abang Akmal. Mm -hmm. Assalamualaikum, Cikgu Dia dan Abang Akmal. Nama mm -hmm. saya Muhammad Naufal Nabil bin Muhammad Zamri. Boleh panggil saya Naufal, cita-cita nak jadi interior designer. Oh, yeah. Eric Leong. <laughs> Okey, baik. Seterusnya, kita ada siapa ini? Haris. Betul ke, Haris? Betul. Mm -hmm. Assalamualaikum, Cikgu Dia Syah Syafiq bin Sugafli. Mm -hmm. Cita-cita saya nak jadi engineer. Engineer terbaik. Dan terakhir sekali, siapa nama dia tu? Assalamualaikum. Encik uh -huh. Saya Nudia dan Abang Akmal. Saya Muhammad Arif Panaki, Muhammad Abang Akmal. Saya, saya panggil saya Arif. Cita-cita saya nak jadi engineer. Engineer juga, Amin. InsyaAllah ini dia antara pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Baik, kita dah tahu pun pelajarnya siapa, gurunya siapa dan subjek apa kita nak belajar hari ini. Dan sekarang ini, apa kata kita tengok dulu pandangan pelajar bagi subjek reka cipta apa kata mereka jom kita tengok dide tv kpm antara bab yang saya minati ialah dalam bab 2 di tingkatan 4 iaitu asas reka bentuk dalam reka cipta bab ini dapat membantu saya untuk memilih prinsip dan elemen yang bersesuaian dengan produk yang perlu saya hasilkan untuk menarik perhatian dan disukai oleh orang ramai Melalui subjek ekset ini, banyak ilmu yang saya perolehi terutamanya dalam mencipta sesuatu produk. Hasil dari pembelajaran bersama guru, ini telah membuka minda saya bahawa terdapat pelbagai proses yang terperinci dalam menghasilkan sesuatu produk. Melalui subjek ini juga saya mempelajari bahawa pengeluaran sesuatu produk memerlukan pengetahuan yang cukup mengenai langkah dan bahan-bahan yang digunakan agar pengeluaran produk berkualiti. Saya minat dengan reka cipta kerana bagi saya reka cipta amat penting dalam kehidupan seharian kita. Reka cipta yang baik akan menjadikan kehidupan kita lebih mudah dan selesa. Walaupun banyak halangan dan rintangan yang calon SPM 2021 hadapi pada tahun ini, ingatlah tiada kejayaan semanis madu tanpa usaha sepahit hempedu. Didek TV KPM Okey, itu dia pandangan pelajar bagi subjek reka cipta, Cikgu. Yes, ha, dan saya pasti pelajar-pelajar ini nak tahu juga subjeknya reka cipta. Bab yang kita nak belajar hari ini apa dia, Cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar bab sistem elektrik dan elektronik. Okey, ah kali ini cikgu akan cuba fokuskan sentuh uh -huh. dalam bahagian B soalan uh -huh. dalam bentuk analisis. Ah. Uh, dia okay. ada banyak tapi hari ini kita cuba sentuh antara tajuk sistem uh -huh. elektrik dan elektronik bab ah uh, untuk ni lah untuk soalan bentuk analisis. Ah, okey hmm. baik. Macam pelajar-pelajar uh, sendiri semua dah bersedia ke untuk kita nak belajar reka cipta ni? Semua dah bersedia ke? Dah. Dah. Sedia dah. Okey, baik. Jadi pelajar-pelajar pun dah bersedia dan kita pun dah tahu bab apa yang kita akan belajar sekejap lagi. Tapi seperti biasa, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, dalam sukses SPM 2021. Ya, selepas ini. Didik TV KPM KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Nordia kita yang akan mengajar bagi subjek reka cipta Cikgu. Dan saya pasti pelajar-pelajar pun dah bersedia di rumah jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan dengan subjek kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Cikgu Dia. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Hari ini kita akan ulang kaji tajuk Sistem Elektrik dan Elektronik. Uh -huh. Tapi hari ini cikgu akan fokuskan dalam bahagian B. Uh -huh. Soalan dalam bentuk analisis. Okay. Okay. Kita sama-sama belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, hari ini kita tajuk Sistem Elektrik dan Sistem Elektronik. Okay. Okay. Kita tengok pada standar pembelajaran. Okay, standar pembelajaran kita hari ini untuk bab Sistem Elektrik iaitu 11.2.3 di mana dapat mereka bentuk aplikasi penyelesaian masalah menggunakan sistem elektrik dalam pembinaan produk. Okey. Kemudian kita juga akan kena pasti dalam sistem elektronik juga iaitu standard pembelajaran 11.3.3 uh -huh. okey mereka bentuk aplikasi penyelesaian masalah menggunakan sistem elektronik dalam pembinaan produk. Okey tajuk sistem ni adalah dalam uh, bab 3 tingkatan eh bab sorry bab ah. tiga tingkatan 5. Okey okay, kita ada belajar empat jenis sistem. Hmm. iaitu sistem mekanikal, elektrik, elektronik dan kawalan. Hmm. Tapi hari ini cikgu akan sentuh sistem elektrik dan sistem elektronik. Baik okay. okay, untuk kita menjawab. Okey kita tengok. Hari ini, cikgu akan sentuh dalam kertas satu bahagian B. Dalam kertas satu, dia ada dua bahagian. Itu bahagian A dan bahagian B. Okay, bahagian B ini, dia membawa kepada empat soalan. Tapi hari ini, cikgu akan sentuh antara soalan yang ada dalam bahagian B. Okay, iaitu soalan dalam bentuk analisis. Tetapi hari ini, cikgu akan fokuskan sistem elektrik dan elektronik. Dia ada banyak soalan dalam bentuk analisis. Tapi hari ini, tak sempat kan kita cuba fokuskan Uh, itu soalan uh, untuk sistem elektrik dan elektronik. Okey. Okay, dalam kertas satu bahagian B soalannya kebanyakannya adalah menjurus kepada kemahiran berfikir aras tinggi. Uh -huh. uh, itu yang kita nak kepada murid dapat uh, mereka cipta, dapat aplikasikan apa yang ada. Kemudian bentuk soalan tu murid kena okay, kaitkan jawapan dengan situasi uh -huh. yang diberikan. Okey, ni memang soalan dah kena tengok betul-betul pada soalannya. Okey. Okey, soalan dua, hari ini cikgu akan fokuskan iaitu soalan dua dalam bentuk soalan jenis analisis. Okey, soalan satu dan dua untuk kertas satu membawa kepada sepuluh markah. Dan selalunya uh, analisis ni adalah dalam soalan yang kedua. Okey. Uh, okay, untuk soalan dua analisis ni, calon okay, ataupun murid dikendaki membuat analisis berdasarkan soalan atau maklumat yang diberikan. Mm -hmm. Contohlah kan, diberikan lita kemudian ataupun situasi. Kemudian kena terangkan keadaan sekiranya komponen dalam lita tersebut ditukar, diubah saiz atau ditambah ataupun rosak mm -hmm. dan dia tak berfungsi. Jadi bagaimana kita nak mengatasinya ataupun bagaimana nak Uh, huraikan operasi seterusnya hmm. uh, itu soalan dalam bentuk analisis untuk tajuk sistem elektrik dan elektronik okey okey yang ni okey cikgu steady uh, seterusnya okay. apa tu cikgu okey dalam kertas satu bahagian b kebanyakannya soalan dia minta terangkan selalunya membawa dua markah okey di mana kena ada fakta dan kena ada penerangan Mhm. Okey, dibawa-mawa satu markah. Kemudian soalan bentuk huraikan operasi sistem rujuk pada soalan. Okey, markah yang ni berdasarkan kehendak soalan. Ah yang ni kena ingat eh. Kalau huraikan operasi dia melibatkan 3S. Bukan 3S yang apa tu? Yang KPM mana cikgu? ni kan yang ni kesihatan punya tu. Betul oh. tak? Betul. Okay. Ah, yang ni iaitu sebelum, semasa, semasa dan selepas. Ya, yeah, hebat. Yeah. Okay. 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 ingat eh, huraian operasi sistem 3S sebelum, semasa dan selepas. Baik. Jangan ingat sebab depan ni ada soalan kaitan cikgu nak awak kena jawab. Termasuk akmal juga. Ah. <tuh>. Okey cikgu. Okay. Dalam sistem elektronik, okay, yang paling penting, murid kena memahami dan mengenal pasti nama komponen dan fungsi. Okey, hmm. nama komponen dan fungsi ni hmm. dah kita pelajari pada awal. Hmm. Okey, ayang tu kena ingat sebab soalan tu nanti ada kaitannya. Okey, kena memahami dan kena pasti nama komponen elektronik. Okey, sebelum kita tengok soalan-soalan contoh analisis, okey jom kita ulang kaji sikit. Okey. Antaranya Cikgu. okay, hmm. antaranya komponen dalam sistem elektrik adalah okay. motor elektrik. Okey. Motor elektrik ini lah tukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Hmm. kita kena pasti eh nama komponen tersebut. Okey. Dalam motor ada dua iaitu motor arus terus, eh nak minta maaf. Ah motor arus, arus ulang-alik ulang AC. Yep. Okay. Yang ini menggunakan kuasa voltan 240 volt. Hmm. Biasanya dalam peralatan di rumah yang ada sambungan swiss-swiss satu. Okey. Ha, ini dia punya simbol. Okey. Kemudian satu lagi motor yang ini. Okey. Arus terus. Yang mana bekalannya sedikit kecil daripada ulang-alik. Okey. Ini membawa 9 volt, 12 voltan dan 2, ataupun 24 voltan. Okey. Yang ini biasanya digunakan untuk mainan. Okey. Benda-benda yang kecil. Ya, kecil. Ha, ha. kecil. Macam mainan kereta. Okey. Hmm. Menggunakan motor. Okey. Saya nak tanya anak murid saya boleh tak? Boleh cikgu. Ah, Dipersilakan. okay. Ni kita dah pelajari simbol komponen ni. Okey, siapa tahu apa Okey, kenal pasti komponen M. Okey, siapa hmm. nak cuba? Siapa? Ha. Ah. Eh. Boleh angkat tangan? Ya, ha. Ah. Arif. Arif, silakan ah, Arif. Silakan Arif. Ah, uh, komponen P ialah solenoid. Ya, ke solenoid. Kita tengok eh komponen M ni. Ya, yeah, betul. Ini adalah solenoid gegelung yang terbuat besi yang mana bertindak sebagai alat elektromagnet yang mana dia beri kuasa kepada untuk kuasa aruslah pada satu liter. Hmm. Okey, seterusnya. Hmm. Ah, saya nak tanya orang dekatlah. Mesti dah belajar kan. Okey, aku mak-mak kemana tak? Yang ini apa? I, saya tahu ianya bermula pada huruf P, cikgu. Apa itu? Ah, uh, hujungnya huruf G. Wow, hebatnya. Saya rasa perintanglah, cikgu. Ya ke? Ya, yeah, saya Betul tak perintang? Sebab saya ada buat ulang kaji malam tadi, cikgu. Alhamdulillah, antara murid yang berjaya nanti. Ya, yeah, cikgu. Okey, ya. Yeah. Namanya uh. adalah perintang tetap. Alhamdulillah. Okay, perintang ni ada dua. Okey, perintang tetap dan perintang boleh laras. Tapi Betul. ini namanya uh -huh. perintang tetap. Okay, fungsinya adalah dia mengehadkan aliran arus elektrik dalam satu lita. Betul. Okey. Ini adalah komponennya. Okey, saya nak tanya anak murid saya lah. Okey. Okay. kena pastikan aa, simbol komponen untuk perintang tetap ni. Ha? macam mana bentuk dia? Okey. Ha. Tolong. boleh angkat tangan? Angkat tangan ke tunjuk? Ah, okey tu. Ah, semua dah tunjuk dah. Bagusnya. Ah, Alhamdulillah. Betul ke rasanya? Ah, Arif tinggi sangat. Ah, sampai terkeluar dah dalam kamera. Tak nampak dah Arif. Okey. Okay. Okay. Aku merasa betul tak? Betul cikgu. Ini pun saya ada buat ulang kaji semalam wow, juga. Wow, hebat. Syabas. Okay. Okay. Syabas. Okey, ya. Yeah. Okay, ini adalah simbol komponen untuk hmm. perintang tetap. Bentuk dia macam bentuk Jantung kan? Uh, uh. Zizek, zizek, zizek. duduk, yap. duduk. Ah, macam itu. Okay. Mm -hmm. Satu lagi bentuknya adalah seperti kotak ini. Okey. Yes. Okeylah, okay. ah, kita ulang kaji itu jelas sebaik sikit tentang komponen mm -hmm. elektrik elektronik. Okey, kita pergi kepada contoh-contoh soalan analisis. Okey, fokus kita hari ini adalah tajuk sistem elektrik dan sistem elektronik. Okey, kita tengok pada soalan. Okey, ini contoh yang Eh? Okey, raja satu menunjukkan satu lita skematik. Okay? Ah, bagi loceng elektrik. Electric. Ah, loceng elektrik macam kat sekolah, di rumah kita tekan dinding. Ah, yang tu lagi. <tik> ah, kan? Berhenti? Mengura? <tik> <tik> ah. Okey. Okay, ini adalah satu lita. Bila dapat soalan ini, pertama sekali murid kena kena pasti simbol komponen, okay, kena pasti simbol komponen dan ah uh, litar lita-lita tersebut. Okey. Cikgu nak tanya anak murid cikgu. Okey, berdasarkan rajah satu. Hmm. Ah, tadi kita dah keluarkan satu. Okey, awak kenal pasti komponen P. Siapa nak cuba? Ah. Ya. Arif ke? Ah, okey. Okey, silakan, okay, silakan, Arif. Sirakan, Arif. Ah, uh, komponen P ialah solenoid. Okey, kita tengok betul tak soalan naik? Betul cikgu sebab dia juga yang bagi jawapan tadi. Ya, yeah, ya yeah, tu. Okey, ya. Yeah. Ini adalah soalan naik. Okey, yeah. uh, Arif boleh terangkan pada cikgu hmm. apakah fungsi komponen tersebut? Ingat ya. Eh. Okey, bila kita kata terangkan, okay. Okay, dia membawa kepada dua markah. Ingat tak tadi terangkan cikgu kata apa? Kena fakta, ada fakta dan, dan penerangan. penerangan. Okey, Arif cuba. Maksudnya ialah menghasilkan aruhan elektromagnet yang bertindak seperti Swiss. Hmm. Okey, kita tengok betul tak? Fu. Huh. Ya, betul hebat. Okey, menghasilkan aruhan elektromagnet yang bertindak seperti Swiss. Okey. Ah, nampak kan cikgu ada warna yang berbeza kan? Yep. Ah, ini maksudnya fakta. Okey, maksudnya itu adalah tepat. Ni memang tak boleh ubah dah. Okey. Yang ini penerangan mengikut yang Uh, orang kata yang relevan lah. Okay, maksud daripada perkataan yang fakta. Kita nak mengukuhkan lagi jawapan. Okey. Okey, uh, bertindak seperti Swiss. Okey, seterusnya. Hmm. Ha, okey, soalan B. Okey. Masih lagi berdasarkan pada raja Lita ni, raja satu. Okey, ramalkan apa terjadi pada bunyi loceng. Okey. Okay. Jika komponen P ni kita tambah bilangan lilitan gegelung. Ah, ha, okey, siapa nak cuba? Okey. Saya cikgu. Sarah Syukri. Okey, sila Sarah. Loceng akan berbunyi dengan lebih kuat kerana bilangan lilitan gegelung pada selenak bertambah. Okey. Ah. Ya, yeah, kita tengok eh. Okey, dua markah. Ya, yeah, betul. Okey. Loceng akan berbunyi kuat kerana daya kemagnetan bertambah. Maksudnya, apabila gegelung ni menerima banyak lagi garisan-garisan dia, Okey, dia akan menambahkan lagi kuasa magnet dia. So, tenaga dia lagi bertambah kuat. Jadi, dia dapatlah, okey, uh, komponen P ni, dia nampak banyak lagi tenaga dihasilkan. Okey, kemudian uh, info tambahan, okey, pertambahan bilangan lilitan akan meningkatkan kekuatan elektromagnet. Okey, mm -hmm. yang inilah elektromagnetnya, maka loceng ni akan berbunyi kuat. Dia tenaga dah banyak, dia dapat ketuk loceng dengan kuat. Hmm. Okey. Seterusnya soalan contoh lagi. Ha. Huraikan operasi Lita. Okey. Okay. Tengok eh pada soalan huraian operasi, tadi awal tadi cikgu dah kata ada soalan bentuk huraian. Jadi yep. okay, kita tengok pada huraikan. Okey, bila dapat soalan ni pertama sekali, okey murid kena tengok markah Mampu. Ha, lima markah paling banyak kan dalam ni. Ingat ya, soalan dua ni dia sepuluh markah. Jadi yang tadi dah uh, dua, tiga, dua. ini soalan yang ni. Lima markah. Lima markah. So kena jawab yang tepat. Okey, dalam ini ingat tak kita kata huraikan operasi data. Okey, saya nak tanya murid saya. Okey, kalau huraikan operasi ingat hmm. balik apa cikgu kata tadi? Kena ada apa? Siapa nak cuba? Uh, ah, siapa nak siapa, siapa tu? Okey, Adlin. Kena ada apa, Adeline? Melibatkan operasi 3S. Okey, ya ke hmm. 3S. Kita tengok. Ya. Sebelum. Okay. Sebelum, semasa dan selepas. Hmm. Okey. Kebiasaannya lah kan. Kalau rasa uh, macam nak yakin. Okay. Biasanya markah adalah diberikan seperti ini. Okey, hmm. sebelum selalunya membawa satu markah. Okey, selepas satu markah. Dan lebihan daripadanya adalah semasa. Okay, sebab apa? Kita nak tengok operasi. Uh, bagaimana dia itu beroperasi? Kalau sebelum semasa ini, mem, uh, sebelum dan selepas sangat senang nak skor. Okay? Uh, okay. Berdasarkan operasi ini, okay. siapa nak cuba jawabkan sebelum operasi ini? Uh, siapa hmm. nak cuba? Ada sesiapa? Saya. Okey, Adlin lagi. Ya, Adlin. Oh, okay. Adlin, angkat tangan. Jangan malu-malu, Adlin. <laughs> sebelum, Swiss ditekan menyebabkan arus ilang elektrik mengalir. Hmm. Okey, ya. Yeah. Okay, terima kasih Adlin. Terima kasih Adlin. Ah, okey. Sebelum bila-bila hmm. bila, apa peralatan elektrik bila nak guna, kita kena sebelum. Okey, sebelum suis ditekan, maksudnya kita nak hidupkan arus atau arus, arus elektrik tu. Okey, bila suis ditekan, maksudnya arus elektrik akan mengalir. Ini membawa kepada satu markah. Marka. Okey, dah tanya dah. Okey, sebelum dah settle dah. Okey. Kemudian ah seterusnya Semasa. Ha, ingat semasa. Siapa nak cuba semasa? Hmm, ada sesiapa kawan-kawan kita? Mungkin nak cuba boleh angkat ha, tangan. cepat. Semasa. Atau mungkin Adlin lagi? Ha, Adlin lagi ke? Ha, saya. Ah ha, itu dia. Ya, Haris. Ya, Haris. Sila, Haris. Ha, gegelung akan menghasilkan elektromagnet. Lagi? Itu saja satu. Lagi. Ada lagi. Penukul mengetuk loceng dengan lebih laju. Okey, ya. Dan bunyi berulang selagi suis ditekan. Ah, Itu dia. Cikgu, cantik rambut hari sini. Ya. Yeah. <laughs> Okey. Terus dia. Sengkai dia. Okey, kita tengok jawapan Haris. Ya, betul. Eh? Ya. Okay, apabila dah ada uh, elektrik mengalir, gegelung mm -hmm. akan menghasilkan elektromagnet. Ini kita panggil dia aruhan elektromagnet. Lah. Mm -hmm. Okay, kalau magnet kita panggil aruhan elektromagnet, dia memberi kuasa. Okay, membawa kepada satu markah. Kemudian bila dah ada kuasa pada a uh, ni gegelung yeah. okey dia bagi kepada penukul. Hmm. Okey penukul akan mengetuk loceng lebih laju. Yeah. Bila ketuk lebih uh, sebab dia, sebab apa lebih laju? Sebab yang tadi tu kita kata soalan ni berdasarkan di 2B. Mm -hmm. Dia refer kepada yang 2B tadi. Okey. Jadi dia punya kuasa lagi kuat, lebih laju. Bila bunyi laju, dia mungkin bunyi uh, laju, dia lebih laju dan bunyi pun akan kuat. Kuat. Dan bunyi berulang. Selagi Swiss ah, ditekan. Selagi Swiss tak, uh, selagi Swiss ditekan. Masa yep. tekan lama-lama. Okey. Ini dah cukup dah. Okay, kita kira. Satu, dua, tiga, empat. Alamak. Lagi satu markah cikgu. Ah, dulu. lagi satu markah. Ah, selepas yeah. kita tak cakap lagi. Kita dah cukup dah empat markah kat sini. Hmm. Ah, Okey. Selepas. Ya. Yeah. Ah, siapa lagi? Okey. Ah. Selepas macam mana? Ah, saya. Okey. Haris. Okey. Silakan. Haris. Ah, lepaskan Swiss yang ditekan untuk memutuskan lita. Ya. Yeah. Okey kita tengok eh. Ya. Yeah. Okey lepaskan swiss yang ditekan bagi memutus kalita. Maksudnya kita dah tekan tadi untuk hidupkan swiss. Ya. Ah ha, bila kita lepaskan kita dah memutuskan a uh, aruhan elektromagnet. Kita nak memutus kalita untuk supaya loceng ni tak ber Bunyi, Bunyi, lagi. lagi. Wah, ah. dah dapat lima markah cikgu. Ya, yeah, lima markah tanya. Okey. Jadi kalau soalan yang macam ni, operasi ni kena ingatlah. Okey. Ah, operasi dita itu sebelum semasa dan selepas dan kena tengok apa markah dia. Okey. Okay. Kata kalau murid kata dia ah, nak tulis isi lagi. Hmm. Okey, boleh. Tak ada masalah. Okey. Boleh tambah lagi untuk maklumat-maklumat yang lain. Okey. Yeah. Okay. Ha, kalau kata macam tak ada lah idea ataupun nama macam mana ni nak jawab. Hmm. Tak, dah, orang kata apa? Ni macam jam kata bela lah orang ah. kata kan? Ha, ah. okay. ha, jawab je. Macam mana nak gunakan fungsi tersebut? Mestilah ah. kita kena tekan swiss. Kemudian kalau dah tak nak guna kita buat apa? Kita lepaskan swiss ataupun kita... Mati uh, matikan dia ke payah tekan lagi ah uh, okey mana lagi sesuai sama ada kita hanya tuliskan poin-poin sahaja atau kita buat satu ayat yang lengkap cikgu okey boleh juga boleh ini. buat ah uh, poin-poin hmm. okey kalau buat uh, bentuk orang kata buat karangan ni pun boleh okey tapi hmm. janganlah buat bentuk jadual oh. uh -huh. okey sebab sebab soalan adalah Melainkan kalau perbezaan baru kita buat bentuk jadual, ha, betul? Ya, kalau ada tempat kotak jawapan dia. Lah. Mm -hmm. ha, Okey, okay. ingat ha. setiap kali kalau keluarnya bentuk soalan operasi, ingat 3S, sebelum, semasa dan juga selepas. Baik, kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek reka cipta. Selepas ini. Didik TV KPM Hit TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Okey, tadi kita dah belajar dah antara macam mana bentuk soalan kalau keluarnya operasi ingat 3S. Betul, Cikgu? Ya, betul. Dan sekarang ini bentuk soalan apa pula yang kita nak sentuh? Wahai Cikgu Dia. Okey, terima kasih, Akmal. Sama-sama. Okay, kita pergi ke soalan contoh dua dalam soalan hmm. bentuk analisis juga. lah. Okey, okay. dalam raja dua ini okey menunjukkan sebuah mesin permainan karusel. Okay. dan Raja Dobi menunjukkan litaskimatik a uh, mesin tersebut. Okey, uh, tadi soalan adalah dalam bentuk litar. Okey, ada juga soalan dalam bentuk diberikan situasi dan litar. Okey, kat sini soalan ni a uh, murid kena tengok kenapa sih bagaimana pergerakan a uh, apa tu fungsi apa tu palatan tersebut uh -huh. dan litarnya. Okey, kita tengok pada soalan. Okey, bila ni ini, okay, kemudian dikata soalan berdasarkan rajah 2A dan rajah 2B. Okay. Ingat tadi, dia kata kenal pasti komponen K. Hmm. Ha, dia tengok pada lita. Okay. Siapa nak cuba kenal pasti komponen K? Ha, ni. Komponen K siapa angkat tangan? Ya, cikgu. Alah. Ya, sila. <laughs> Berebut dengan dia. <laughs> Silakan. Lina, Silakan. Okay. Sila, Lina. Komponen K ialah motor elektrik. Motor elektrik. Okey. Anda pasti? Anda pasti? <laughs> Okey. Okey. Ya, yeah, namanya adalah motor elektrik ataupun motor AU. AU tu apa tadi? Kita dah belajar tadi. Ada tadi cikgu. Ah betul. Yang AU tu? AU AU. Kak AU AU. AU <laughs> adalah a, arus ulang alik. alik. Okey, motor arus ulang alik ataupun boleh juga kata motor AC. Oh, AC. Ah, AC bukan IC, AC. AC. Alternate current. Yep. Okay, sebab tengok yang ni, ni dah bagi tip dah. Mhm. Mm okay. kuasa, kuasa ni. Okey. Ah, uh, Alina, boleh tolong cikgu lagi? Okey, terangkan fungsi yeah. komponen. Okey. Ingat kan ya, tadi kita kata terangkan, mm -hmm. tengok pada markahnya, dua markah. So kena ada apa Alina? Yaitu yeah. fakta, fakta, dan uh, penerangan. Ya, yeah, penerangan. Okey, mm -hmm. Alina. Ya. Yeah. Boleh tolong? Uh, motor berfungsi menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal supaya karusel dapat bergerak. Okey. Kita tengok jawapan dia. Ya. Okey. Fungsi komponen tersebut. Okey, dia refer pada komponen inilah dengan soalan di atas ni. Ya. Okey, menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Ah ha, ingat eh? Ini fakta. Ya. Okey, ya. memang tak boleh ubah sebab motor memang fungsi dia daripada Dan tenaga elektrik ...ya kan? kepada tenaga hmm. mekanikal. Okay, yang ini penerangannya. Hmm. Okay, apa fungsi dia dia dapat menggerakkan ...karusel tadi yang kereta kuda mainkan uh, tempat main anak budak, budak kan. Ha. Ya betul cikgu. <laughs> Okey. Ah, okay, ah. kita tengok soalan seterusnya. Ya. Yeah. Okey. D. Okey, jika S2 ha ni eh S2 hmm. Ditukarkan kedudukan pada B. Ha, yang ni dia naik dekat B ni. Dia hmm. tak dekat A dah. dekat B. Okey. Ramalkan kesan pada komponen K. Okey. Sekiranya. Ha, ini dia bagi situasi. Jadi diberikan situasi. Ingat ya. Soalan analisis. Diberikan perubahan pada situasi pada lita. So hmm -hmm. kena tengok dan fahamkan. Okey. Sebab dia kata rujuk pada rajah 2B. Hmm -hmm. Okey. Jadi, okay, sekiranya nilai rheostat. Okay, nilai rheostat dinaikkan daripada 0 ohm kepada 40 kilo ohm. Okay, siapa nak cuba? Hmm. Saya cikgu. Ya, si dia sahabatkan Sarah. Siapa itu? Sarah. Sebab okay. Ianya akan bergerak perlahan. Okay, kenapa gerak perlahan? Ha, Sebab ya dinaikkan Naikkan. kan? ah, yeah, okey. Ya, kan? Ya, putaran motor ni bergerak perlahan. Mm -hmm. Okey, contoh macam ni lah. Ah, kita kat jalan raya okay. nak balik kampung kan ke nak pergi ke sini. Ah, ha. traffic jam, kereta banyak. Okay. Kita punya pergerakan laju ke perlahan? Semestinya perlahan cikgu. Ah, sama juga ni. Maksudnya, rheostat ni dia menghadkan aliran arus. So, dia membuatkan putaran makin Perlahan. perlahan. Okey, saya nak Sarah juga. Lah. Okey, hmm. Sarah, jika uh, sekiranya mentol L2 terbakar, Sarah. Apa akan berlaku pada komponen K? Uh, Lita litar akan terputus dan menyebabkan motor tak berfungsi. Okey. Hmm. Okey, maksudnya ini dah terbakar, terbakar, kan? Oh. Ha, dia terbakar. Okey, adakah yang ini berfungsi lagi? Ke okay, tidak? Okey, sebab ini dia macam litar siri. Okey bila sini macam dah terputus dah hubungan uh -huh. maka motor ni dia tidak akan berfungsi dia tidak bergeraklah okey ha, kalau jadi calon boleh jawablah okey uh -huh. murid boleh jawab sama ada dia tidak berputar okey atau tidak berfungsi atau tidak bergerak uh -huh. okey untuk jawapan ni diingatkan lagi calon tak boleh ataupun murid dia tak boleh jawab banyak uh -huh. kalau macam ni dia akan membuatkan kekeliruan jadi dia kena jawab satu sahaja. Okey, kalau jawab dua kemungkinan akan salah lah. Takut bila jawab banyaknya salah satunya salah, salah semua, tak ada lah markah. Okey, jawab satu sebab dia nak satu markah Marka. sahaja. sahaja. Ha, kita bagi soalan yang sangat dalam sistem oh. untuk analisis. 3S, 3S. 3S, ya pandai ya kuman. Ha. Okey, membawa daripada lima markah ingat ya, eh. huraikan eh huraikan, operasi operasi data. Tiga. Okey, lima markah. Hmm. Okey. Tiga S. Okey, sebelum, semasa dan selepas. Okey, siapa nak cuba? Hmm. Sebelum, macam mana operasi lita? Bila, okey. Neng, eh. Sorry. Ah. Jika nilai riostat ah, tadi kan dinaikkan kepada nilai 25 kilo ohm, apa akan berlaku pada lita? Siapa nak cuba? Ah, tadi Arif ada angkat tangan. Okay. Arif. Silakan, Arif. Okey, Arif. Ah, sebelum hidupkan switch dengan ubat S2 dari A ke B. Okey. Ya. Yeah. Okey. Ke okay, tukarkan kedudukan S2 dari kedudukan A ke B. Hmm. Okey, ataupun murid boleh jawab onkan Swiss atau hidupkan Swiss. Okey, ingatlah apa-apa peralatan elektrik nak mulakan kita kena onkan Swiss. Swiss. Ah, ya. Yeah. Okey. Okey, dapat satu markah. Okey, semasa. Tu nak cuba? So, siapa? Siapa tu saya? Siapa tu saya? Sarah. Elin. Ah, Adeline. Okay. Silakan. Ya, Adeline. Adeline. Ah, cuba. Semasa arus elektrik ke mengalir, kemudian hmm. L2 akan menyala. Uh -huh. Rheostat uh -huh. dilaraskan kepada 25 kilo ohm. Kemudian motor bergerak ikut kelajuan yang ditetapkan. Okey, terima kasih Adlin. Terima kasih Adlin. Okey, kita tengok eh. Ya. Yeah. Okey, semasa Arus elektrik akan mengalir dan menyalakan oh. L2. Ha, macam tadi tu. Okey, kemudian laraskan rheostat kepada 25 kilo ohm. Ha, ini hmm. penting eh sebab soalan dah minta dah. Jika nilai rheostat 25 kilo ohm, kena tulis. Bolehlah mendapat satu markah. Okey, hmm. kemudian bila dah bergerak laraskan, okey motor akan bergerak. Okey, atau berfungsi atau berputar ikut kelajuan yang dilaraskan. Okey, itu membawa kepada satu markah. markah. Okey, diterangkan semasa. Hmm. Jadi dah ada Sebelum empat dan semasa. Ha, ah, okey. Seterusnya ni. selepas. Kita minta Noufa boleh? Noufa, rindu suara Noufa okay, Nabi. Ya Noufa. <laughs> Noufa. Are you okay? Ha, you okay. Uh, okay. okey okey. Uh, boleh Bila tak ya. jawab yang ni? Selepas Selepas uh, tutup Swiss arus tak akan mengalir. Ah. Hmm. Okey, terima kasih Naufal. Terima Nafal. kasih Naufal. Terbaik Naufal. Ya, yeah, okey. Tutup atau off matikan switch untuk hentikan motor. motor. Maksudnya kita tak uh, motor tu tak bergerak lagi lah. Okay, kita nak stopkan pergerakan dia. Mm -hmm. Okey, ini antara soalannya. So kalau orang kata lupa kena ingatlah. Hidupkan switch, onkan switch. Okey, offkan switch. Okey. Boleh lagi kita lagi? Boleh, cikgu. Okey. Saya nak belajar lagi ni, cikgu. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Okey, soalan contoh tiga. Hmm. Okey, dalam soalan ni sama juga macam soalan contoh dua di mana hmm. okey, raja 3A menunjukkan alat menabur makanan ikan. Okey, ni 3A ni. Ha. Okey, dan raja 3B menunjukkan lita skematik. Okey, ni lita dia. So kena kena pasti lita dalam yang diberikan. Okey, kita oh. tengok pada soalan. Okay. Uh, line. Cikgu, cikgu. Apa maksud litar skematik tu cikgu sebenarnya? Okey, litar skematik ni. Okey, litar skematik ni adalah ha. di mana dia menggunakan simbol komponen elektronik ataupun elektrik untuk berfungsi. Okey, dia nak tengok bagaimana oh. kefungsian satu tu. Inilah kita panggil dia litar skematik. Ada satu lagi ta, kita panggil dia litar bergambar. Yang tu dia menggunakan gambar komponen elektrik dan elektronik. Kalau litar skematik, uh -huh. dia menggunakan Uh, simbol komponen yang ni lah. Okey, yang ni murid dah belajar dah. Hmm. Belajar masa awal lagi dah kena pasti macam mana nama dan simbol-simbol komponen. Okey, boleh? Oh. Okey. Okey, raja berdasarkan raja 3A dan 3B. Hmm. Ha, ni kita bagi situasi lagi. Okey. Okay. Kena pasti kesan pada motor DC. Ha, mana? Ha ni. Ha, motor DC apa? Motor DC ha, apa tadi dia? Tadi ada AC. Oh, ha, ni kan DC. AU. Ha, ha, AC. Ni DC. Okay, DC ni ataupun kita panggil dia ha. motor AT. Arus terus. Arus terus. Ha, direct current. Okey. Ya. Okay, jika uh, voltan ditambahkan kat sini. Hmm. Okay, macam kuasa lah. Kuasa diberikan. Naik kepada 12 voltan. Okey. Siapa nak cuba? Saya cikgu. Okey, Alina. Ya. Silakan. Alina, silakan. Ah, uh, jika voltan ditambah kepada 12 voltan, hmm. motor DC akan bergerak lebih laju. Okey, kita tengok pada jawapan. Okey, satu markah eh. Ya, okey. Huh, ha, itu dia. Jawapan buku teks. <laughs> <laughs> Hebat mereka insya-Allah. Okey, okay. putaran kelajuan motor DC bertambah. Maksudnya dia dah bagi kuasa yang banyak pada uh, untuk ni, dalitan ni, 9 volt tu sikit dia tambahkan lagi kepada 12 volt, maka pergerakan motor DC bertambah laju, laju dan kuat. kuat. Okey, ditambah lagi macam kita dah mengantuk kan, bagi hmm. makan lagi. Ha, tenaga. Lagi mengantuk. <laughs> Okey. Uh, nilai komponen X berada ha. pada tahap paling maksimum. Ha, uh, Elina boleh Elina? Er Elina ya. ke, ha. cikgu? Ya. Yeah. Okey. saya. Okey, kalau nilai komponen um. X ni, ha uh, ni. Okey, berada pada tahap paling maksimum. Mhm. <tuh> Apa uh, motor DC akan bergerak perlahan. Okey. Okey yang ini ini adalah simbol rheostat atau perintang boleh taras. Okey, yang ni maksudnya dia akan apa tu? Bergerak lagi perlahan. Okey. Motor perlahan bergerak. Okey. Satu lagi Alina. eh boleh Alina? Okey, ke kutuban. Ditukar dari A ke B ni, tukar. B ke A, A ke B. Ha, macam uh. tu. Apa akan berlaku Alina? ia akan bergerak terbalik atau lawan arus. Ya, okey apabila motor ni kita tukar kedudukan dia akan buat pusingan yang a uh, berlainanlah. Okey. Jadi ya betul arah putaran motor DC berubah dan terbalik. terbalik. Okey. Ha sini. Ah ha, tiba-tiba dah terhuraian kan? Ha. Tadi soalan yang ketiga baru huraian. Ah ha, yang ni diminta huraian. Soalan yang kedua dah huraian. Oh. Okey. Macam biasalah cikgu a uh, tu keurai okay. mm -hmm. ke koperasi nah, mesti dah ingat dah kan dia kena ada 3S sebelum yeah. semasa dan selepas. selepas. Okey ingat sebelum satu markah mm -hmm. selepas satu markah lebihan untuk markah tu adalah dalam semasa. Jadi kena poin penting pada semasa. Okey untuk sebelum. Ya. Yeah. Siapa yang nak mencuba? Ha. Nah. Cikgu rasa siapa lagi? Ha. Untuk sebelum Haris, ayo ah, ya Haris. Cikgu tak nampak ah, pun saya angkat tangan tadi. Alamak. <laughs> okey, kita bagi aku. Silakan, boleh-boleh. Ah, Haris? Haris, Syafiq. Ah, hidupkan suis untuk arus mengalir. Okey. Hidupkan Swiss. Hidupkan suis ah, sebelum mengalir. Ah, untuk arus elektrik mengalir. Okay. Ah, Baik. Kita nak tu. Ya, okey, hidupkan Swiss ataupun on. Ha, boleh juga jawab on. Kadang-kadang oh, okay. kan macam alamak macam mana nak kadang-kadang kita nak jawab budak exam tiba-tiba rasa macam tiba-tiba macam rasa temanggu kan macam nak jawab. Ha, um, Dia ingat perkataan yang on. Ah oh, ha, okay. boleh kita letak on arus mengalir. Okey. Semasa. Semasa. Kita minta Haris juga lah cikgu. Haris boleh Haris. Kalau dia salah dia kena nyanyi lagu pakai keyboard sebelah dia tu cikgu. Ha. Ah. <laughs> ha, boleh Haris. <laughs> Ah. Okey. Sila kan. laraskan pelaras kelajuan kepada kelajuan yang melampau. Okey, ah melampau. Yang okay. mak mak maksimum. Yang maksimum. Ah. Okey, lagi Motorisi ah, motor DC akan berputar dengan kelajuan maksimum menghasilkan daya kilas untuk menolak makanan. Okay. Keluar melalui nozzle. Nozzle. Ah okey. Okey. <laughs> Terima kasih Haris. Kita tengok jawapan. Terima kasih Haris. Ha, arus elektrik akan mengalir hmm. daripada menurusi sumber kuasa. Okay, yang ditetapkan. Okey bawa satu markah. Hmm. Okey kemudian okey laraskan pelaras kelajuan kepada kelajuan yang ditetapkan. Hmm. Okey macam tadi kita kata tahap minimum. Okey kita tetapkan dia punya kelajuan tahap minimum. Hmm. Okey. Kemudian tadi menggunakan motor DC kan? Okey motor DC akan berputar dengan kelajuan yang ditetapkan. Okey. Yeah. Maksudnya dia dah berputar kemudian aa, akan menolak makanan keluar melalui nozzle yang tempat lubang keluar itulah. Lah. Yeah. Okey. Sebelum semasa. Okey, saya nak bagi Haris lah. eh, dia pula aku so. ah, ha, ni. Ha? <laughs> saya ke cikgu? Ya, Untuk ni. Mana? Ah, ha, selepas. Ah, ha, ah yang cuma ini macam biasa lah cikgu. Kalau ha. tadi kita dah hidupkan ha. Ini kita matikan Swiss cikgu Wah hebat Betul ke cikgu? I, kita tengok Kau salah ya. kena ni, eh? ah, kena ni. Oh, Okay baik. ya betul Berpeluh kan Berpeluh cikgu Okay kita ah, dah okay. Berhenti rehat dulu boleh cikgu? Ah, boleh Sebab memandangkan jawapan saya pun dah betul yes. ah, Sebab kalau salah kita tak boleh rehat ah, Wah okay, okay Jadi kepada anda semua Jangan kemana-mana Selepas ini kita akan Sambung apa lagi yang cikgu dia Nak kongsikan kepada anda Bagi subjek reka cipta Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kita teguh, kita menang. Yap, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, cikgu, tadi kita dah tengok kan hmm. mengenai Litas skematik. Ah dan ini apa lagi cikgu nak kongsikan kepada kami semua bagi subjek reka cipta cikgu. Okey, tadi cikgu kita tadi dapat jawab a 8 soalan eh 8 markah tau ada satu lagi. Ha? Apa ni ha? cikgu? macam mana dapat 10 ni? Okey. Untuk inilah cikgu untuk eh terangkan. Okey biasalah kalau soalan penerangan, eh minta maaf terbalik aa. pula. Okey, bila kata terangkan, hmm. okey ingat tak tadi terangkan dia ada satu fakta dan, dan penerangan. satu penerangan bagus. Okey, okay. yang ni am um, tak tekan pula. Okay. Alamak. Oh, bocon, bocon. Ah dan bocor, bocor. ada dah nampak dah jawapan. Okey. Penambahbaikan bagi menambah kecekapan alat menabur makanan. Ah. Okey, jadi kalau kita nak tambah kecekapan, nak berfungsi lebih baik daripada yang ada, yep. okey salah satunya murid cadangkan eh penambahbaikan itu salah satunya membesarkan saiz ruang makanan. Okey, ini fakta dan ini adalah penerangan. Okey, menambahkan jumlah makanan yang banyak, okey ataupun memanjangkan nozen. Yang tadi kan makanan kita nak bagi makanan ikan kan? Okey, supaya taburan makanan lebih jauh. Okey, ini kalau soalan melibatkan penerangan. Okey, dah dapat 10 markah untuk soalan analisis sistem elektrik dan elektronik. Okey, dah dapat 10 okay. markah cikgu eh. Hebat. Wah, Masukah. Alhamdulillah. Okey. Eh? Jadi, rumusannya lah kan. Okay, apabila hmm. uh, dapat soalan mengenai bentuk analisis, tajuk daripada sistem elektrik dan elektronik, di sini cikgu nak kongsikan lah. Eh? Uh, supaya harap-harap murid dapatlah jawab dengan bagus dan tenang. Okey. Bila dapat soalan, jangan orang kata uh, gabra ke cuak. Eh, macam mana nak jawab ni? Okey, istifa dulu. InsyaAllah ya, boleh. Okey, jadi... Ingat soalan kalau huraikan analisis selalunya dia ada huraian operasi. So kena ingatlah 3S. Jangan ingat yang sempit, sesak, apa lagi satu? Sempit, sesak, sesak. dan juga ha itulah dia. Ah uh, seterusnya cikgu. <laughs> okey, sempit, sesak dan uh, kena yang dekat-dekat okey. Uh, uh. Ingat kalau operasi sistem kena ada sebelum, semasa dan selepas. Okey. Yeah. Bila dapat soalan tengok pada Soalan-kendak, soalan dan situasi dan markahnya dalam huraian. Kadang-kadang okay, tadi kita yeah. tengok ada lima kan? Yeah. Ada juga huraian operasi, dia nak enam markah. Hmm. Okay, bila enam markah, ingat selalunya dia sebelum mesti membawa satu markah. Yeah. Selepas satu markah, hmm. dan lebih hanya pada semasa. Okay, tetapi murid boleh jawab lebih. Ha, okay, jangan kata oh, empat markah, empat je lah. Tak apa, boleh. Hmm. Okay? Diterangkan apa yang dirasa oh, bagaimana uh, operasi lita untuk peralatan elektrik ni terangkan sahaja. Okay? Ha, boleh terangkan. Okay? Kalau lima markah, semasa satu markah, selepas satu markah dan semasa tiga markah. Okay. okay. Kalau urayan berdasarkan sistem yang dipilih, okay, jawapan hendaklah jelas ringkas serta padat. Okey, buat dalam bentuk karangan. Poin-poin pun insya-Allah boleh. Okey. Mm -hmm. Jadi a uh, cikgu harapkan murid bila dapat soalan analisis ni jangan uh, rasa geru nak jawab, takut nak jawab. Cuba jawab. Okey, mm -hmm. paling penting jangan tinggalkan kosong. Okay sebab tak ada usaha nanti macam mana nak yeah. jawab dapat markah kan? Ah uh -uh. uh, so Betul kena juga, Cikgu, eh? berusaha menjawab soalan. Okay, okay. baik. Uh. Cikgu hmm. dengan kata Cikgu nak kongsi banyak lagi kan? Yeah. <laughs> uh. <laughs> uh. Tapi sebelum itu Cikgu uh. kita nak tanya juga kepada pelajar-pelajar yang cukup hebat ini daripada sekolah menengah Kebangsaan Putrajaya. Presiden 8.1 cikgu ya, 8, kan? Ya, 8.1. Ada tak uh, sebarang soalan yang ingin bertanyakan kepada cikgu kita mengenai bab sistem elektrik dan sistem elektronik ini? Kalau ada apa-apa sebarang soalan, boleh angkat tangan uh, dan boleh tanyakan kepada cikgu kita. Boleh cikgu? Okey, kalau tak cikgu uh. tanya. Ha. Ha. Jadi okay lah. Nafal, Nabil, okay, Nafal, oh. Jadi lebih baik pelajaran saya Saya nak tanya Naufal ah. Bil aka kena Naufal habis. Okey. Ah, kalau nak jawab soalan operasi ni Naufal, ah ha. paling penting kena ingat hmm. apa Naufal. Ha. Ha. Operasi ingat 3S. Ya. Ya, iaitu okay. 3S. Itu apa exposure. tu Naufal? Sebelum, semasa dan selepas. Ah, ah okey bagus ah, Naufal. Okey, okay, jadi a um, Sarah, eh, Sarah. Sarah. Ah. Sarah kurangnya. Sarah ah, Sarah kurang ya. Ah, Sarah diam, pendiam dak Sarah ni. Okey, Sarah. Hmm. Okey, paling penting untuk soalan sistem elektrik dan elektron ini kena uh, fahami dan kena pasti apa Sarah? Hmm. hmm. Komponen Ya, yeah. kena kena pasti komponen dan fungsinya. Cikgu, kenapa dijawab macam takut-takut? Komponen. Yakin saya <laughs> lah. yakin. Ha, nak jawab so ah ha, itu dah Yakin juga. Ha, nak jawab soalan kena yakin. Okay, yeah. jangan tinggalkan kosong. Kata takut-takut nak cuba ha. sebab awak adalah budak reka cipta Betul. Ha, seorang yang kena ada keyakinan dalam diri dan jangan mudah putus asa. Yeah. Ha, itu ciri-ciri daripada reka cipta. Ha, kena yeah. sembahkan dalam hati itu. Betul. Cikgu, hmm. lagi dua soalan cikgu. Kita nak tanya kepada pelajar-pelajar ni. Boleh cikgu? Boleh. Ha ah, ha, silakan okay. cikgu. Okey. <laughs> Okey eh. Soalan ha. lagi? Okey, kalau nak saya nak tanya siapa lagi? Ha, siapa? Arif lah. Arif. Ha, Arif. Okey. Ya. Yeah. Okey, kalau Arif, kalau soalan yang ini, kalau soalan bentuk analisis ni kan Arif. Hmm. Okey, selalunya um, bila kita ada perubahan, okey yang paling penting untuk tadi, ah, sorry okey, soalan penerangan Haris. Okey, hmm. dalam penerangan bila dapat soalan penerangan kena ada apa Haris? Ha. Ah. Ha. Start huruf F. Huruf ah, Arif. F. Arif, kalau ada penerangan dia ada dua markah. Ada lagi satu ah. huruf F Arif. Ye! Ye! Pada yeah, Fatah dan Ya ben. Okey dia nak kukuhkan yeah, yeah. lagi. Okey yeah. ingat kalau soalan terangkan, ha, tak semestinya dalam sistem elektronik. Kalau ada soalan terangkan ingat dia ada fakta dan Penerangan. Itu dia. Terima kasih banyak-banyak Cikgu okay. Dia di atas perkongsian tersebut kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek reka cipta. Dan juga saya nak doakan kejayaan kepada kawan-kawan kita ni, Cikgu. Ya, dan juga kawan-kawan yang menyaksikan di rumah bagi mengambil subjek ini. InsyaAllah anda semua akan mendapat keputusan yang cemerlang. Kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM Assalamualaikum Saya Muhammad Hanusi bin Abdul Rahman Bapa kepada Nur Elina Farisha Yang bersekolah di SMK Putrajaya Presiden 81 Ingin mengucapkan selamat maju jaya Kepada semua calon peperiksaan SPM 2021 Doa-doa dari ibu bapa dan guru akan sentiasa mengeringi kalian semasa peperiksaan nanti. Semoga anda semua memperolehi keputusan yang cemerlang. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Rafidah Bahari, ibu kepada calon pelajar SPM tahun 2021 Muhammad Naufal Nabil, bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Persin 81 ingin mendoakan kepada semua calon agar berjaya memperoleh keputusan yang cemerlang Dalam musim pandemik COVID-19 ini, kaedah pembelajaran yang dilakukan dalam dua kaedah iaitu secara bersemuka dan secara maya adalah satu cabang baru yang perlu dilalui oleh pelajar-pelajar yang tidak pernah dirasai oleh pelajar-pelajar sebelum ini. Anggaplah ini satu kelebihan dalam kaedah pembelajaran dalam dunia serba moden. Semoga semua calon sentiasa cekal dengan apa jua cabaran yang tiba. Usaha dan usaha lebih gigih dan sentiasa menjaga hubungan baik dengan Allah, ibu bapa dan guru-guru. Insya-Allah, kejayaan pasti akan menjadi milik anak-anak semua. Terima kasih.